Dahlah hari ni bawa budak baru sengaja nak jatuhkan air muka ai. Siap buat playback video. Apa kata lepas ni you je jadi bos dekat Acid Dynamic? Dah memang projek you yang bermasalah. I beg your pardon? I tak dengar. Cakap kuat sikit boleh? Oh, sebab tak makan lagi. Tak ada energi nak cakap. Maksud I tak ada niat pun nak jatuhkan maruah you. It's just that project you is not that great. Apa cakap? You sedar tak you ni siapa? Dalam company dan juga dalam rumah ni, you are just a second wife. Without the first wife, you are nothing. Understand?